Apa lah? Tujuh sih. Apa hilang itu? Bremoy. Ah? Eli dia biasa. Tidak beza. Beza blok. Blok. Blok tak tak tak. Blok apa? Blok panceng. Okay. Ini dia tu blok. Di sini nampak. Balik ni. Satu. Dua. Tiga. Assalamualaikum. Kita ni tak nak apa lagi. Hari ni rancak. Semuanya rancak. Pecoh kita noh. Tu. Tu dok. Tu dia. Cepat, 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 cepat. Tuti babi. Ha? Tuti. Tuti. Pan tuti piao. Kri. Gila lah. Ha? Yalah. Ada cukup. Ada sini lah. Tu nak kena apa ni? Apa? Kena kena apa ni? Tak boleh je lo hang jatuh besi-besi dalam enjin tu ram jadi oh. Yuk dia lah. Dia paling pedih noh. Paling pedih ni. Jadi sambal belacan noh. Teruk teruk apa? Kering bister noh. Ini dia. Ha ni wartawan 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 wartawan. Wartawan story wartawan story. Rancak lah ni. Malah rancak lah. Rancak. Siapa ni yang potong? Boleh potong tak, Afiq? Ha? Tak boleh lah. Oh, sini petoh. Oh, sini pun petoh. Oh, dia. Sini petoh. Oh, lebih yang mana? Hai, semuanya rancak. Cuba lah Afiq. Tengok bau tukar arm ya, geng. Siap piston. Piston mau siap. Ni blok original Afiq? Tak. Blok tekong. Blok tekong. Harga beri Afiq. Dalam minggu ni pun dah tak boleh gelap. 30. Oh, itu lebih. Nak set lagi pasal. Apa Afiq? Kita cuma minta hati Afiq. Hati dia mati Afiq. Perut goyang boleh dok? Perut goyang dok? Perut tak goyang. Boleh, mana gambar? Tengok, slip. Chofli. Ya, ni semua lah nut. Pecah, tak boleh buat apa dah. Ha ni boy, blok, blok ni. Blok ni, korek rumah aku eh? Pergi korek rumah aku pula. Ya kan, kot lega tapi dah. Nak pergi rumah aku pula, pakai mesin aku pula. Ruk bengkok. Tengok. Tengok. Ni kena oi. So macam mana in? Ha so macam mana in? Pedih eh. Ha? Pedih. Pedih eh. Lawni in. Mai dia start mentuhang lawni. Pada putus eh. Mai dia start mentuhang baik. Dok kita start mentuhang kita buat biasa-biasa dah ha. Ya. Ha? Tak kira jadi 5 bulan jadi duit total. Oh, kuprak kuprak. Cuba dikong be. Sabik ambil lawni. Tunggu dulu. Tujuh ori piston piston lagi retak hati ni gila ni lagi retak ni anu tu piston apa bearing bearing pin bearing pin bearing pin pun lah dia pergi tadi nasi lah casing tak apa noh dia baca video kan eh dia boleh guna ni tak jam jadi dia pegang ni dia pegang ni ah angkat lah. Betul boy. Betul 1000 boy. Betul 1000 boy. Ni ni apa? Apa pan tuti? Eh ni yang apa ni pipe tuti. Jalan. Jalan noh. Belum apa? Dia belum on fire, belum potong eh. Tak tahu. Belum potong eh.
Tapi nak potong, bodoh tu slip cuh. Ayah blok sendek betul potong. Boleh potong? Boleh potong banyak kali? Blok sendek dia tahan ni boleh dong. Blok sendek kan? Tak ada. Ni nak nak limau. Dia nak beri. Dia nak beri. Tak apa, report dia tengok. Eh, pakcik, nanti pakcik tengok YouTube saya. Pakcik tengok anak pakcik. Tapi kering ni, Ruk. Kering ni. Weh, Ruk ni boleh pakai lagi ke malu ni, boy? Boleh pakai lagi ke malu ni? Hah? Eh, lah pecah tu. Kan tengok jadi noh. Om om om. Bunyi gerak. Ha, TikTok macam tu. Ha, dia TikTok macam tu. Jangan boleh. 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 Jangan tapi duk rem tu macam tapi dia dia, dia jadi tan rem kosong noh. Tak ada M ah. Ha, ada M. Nak M basuh elok noh. Kan lagu bau. Jadi macam tu tak tepuk kan tak kering. Ada lagi you tu. Untuk kutik keluar. Taklah kau. Tak kena tumbang ni. Kena bawah lah. Taklah spray ni. Tapi takkan tak tak apa gila hang. Dia tak ada lanjin dia ada kawah ni. Ni ni tak masuk lanjin ni. Tunggang tapi noh ni. Nak basuh. Kena buat turun juga hari ni. Turun. Cuk, tapi tak apa lah. Telak. Motor ni dia. Telak. Aduh. Baru duk kata nak teh. Sial. Mana ni? Sial. Okay, off. Bengkit off. Bengkit tutup dulu. Pengen tu tolong. Ni permit pistol nak. Kak panjang. Pistol weh. Panjen. Tak tinggal. Pak long pambu. Ya okey dong. Okey. Okey. Ya okey dong. Tak boleh dong. Tak boleh dong. Mentik dia awak jawab. Mana weh mana mana. Mana weh mana weh. Mana dia mana dia sikit weh. Mana mana dia sikit. Mana mana. Dah mana ada. Mana. Mana. Ilo ke Allah lah ke orang. Hancur mesti tu. Tapi ya rapi kosong kalau hana tapi tu kerah hana pakai pistol leski kerah hanu. Pistol biasa oh putih pistol tu. Pistol hendak kalau apa? Ha. Kalau apa abi? Muno macam te. Dek hang rapi hang beli blok ni. Mana ni? Mana kau tu? Hang beli blok ni dia mari pistol pakai pistol tu ah. Pistol brand tu ah. Brand apa tak ada sebut lah. Brand tu ah. Beli pistol HK tapi mahal. Pistol HK 200 je kot. Pakai pistol tu lah. Apa orang nak pakai pistol di KNK. Trim. Bukan DT. Apa dia DT lah. Depend tu. Kenapa? Fuji. RT. RT. Oh RT. Pistol ni. Tapi kalau tapi kalau kalau pitia kuang kuang suruh pakai piston KNK hak lagu dia dia duk bagi tu. KNK pun. Ha KNK. Apa bak pakai tu? ART tapi. ART tu. ART more sikit pada KNK. Ha dia tak tahu dia 110 kami noh. 10. 1. 1 SB. Mas more. Mas more. Ajil. Ni wartawan BMG dan ini anak beri dan ini Mak Laham. Ini Naim. Wei boy. Apa betul belok ada ni. Boy. Boy je start betul ni boy. Eh eh main. In. In. Eh mukru tak kena eh. Eh mak kunci. Eh mak kunci in. Jidrak. Mak kunci nak start. Sebab. Pati tengah nak beli nak suruh aku tolong. Sorry tu. Ya. Start dah. Nak mau aku. Ambil
Ah betul. Betul. Rare dapat ambil minyak. Rare dapat ambil minyak. Tak aku nak bawa marabit marabit tapi tok pula. Malam. Ya. Tu. Ni mana? Mana boy hang ketok leh? Selit dah. Ya. Papuh lah. Tujuh selit tu. Papuh gila babi tu. Brand boy. Ha? Eli dia biasa. Kalau butuh mok tu tu. Aduh. Kuno aku pang. Mungkin kurang. Mai mai buka-buka meh. Mai buka-buka buka pada tempat tu. Kita bagi tuan dia peserta buang blok ni. Tak payah, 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 buka, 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 buat sakit hati je. Pancing. Mana pancing? Mabik, mabik, mana dah. Kat blok sana lah, nak ambil beli piston lah. Beza blok, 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 tak, tak, tak. Blok apa? Blok pancing. Okay, India tu blok original, mok. Dia nama babi aku lah. Dia nama apa ini Revision? Babi yang blok makan dia orang blok ni babi. Aduh. Minyak cukup pom pom ni. Blok kan jam mana kita tunjuk hang tunjuk apa? Boy. Ya blok kan jam aku kata jam blok nak slip nak jam. Tak ada. Dia pecah terus. Ha. Kau nak kata minyak tak cukup ke apa tak ada. Pecah terus slip dia banyak. Aduh. Jom jom. Jom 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 sungai. Sungai. Ah. Dia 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 dia. Tahu nama kali. Brand apa? Brand apa wei? Boy, brand apa wei? Brand Harley Davidson. Dengan nak beli mana Abi? Kau sakit hati Abi lah. Ah, kau sakit hati lah. Belah ni Abi, belah ni, belah ni. Belah ni Abi. Okey lah Abi lah. Kira kira orang selamat tinggal lah. Kira kira selamat tinggal ni. Perang perang. Wow. Balik ni satu, dua, tiga. Assalamualaikum. Wei balik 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 blok blok guna.